startup nih, kita telah tubuhkan dalam tahun 2021 lah, kira 2 tahun lepas. Objektif penubuhan klub ini sebab saya melihat kepada penglibatan kaki tangan kerajaan dalam permainan bowling ini kira menggalakkan. Saya nampak kebanyakan daripada pemain ini di kalangan muka-muka yang sama lah. So timbul lah idea lah, kenapa kita tak tubuh klub bagi di peringkat agensi federal lah, supaya ada ramai lagi di kalangan kaki tangan awam di peringkat federal terlibat dalam permainan bowling ini lah. So setakat ni kita ada sedang berusaha lah untuk merekrut ahli-ahli baru lah, supaya ramai di kalangan kaki tangan awam yang main, baru main sukan bowling ini lah. So mungkin selepas ni bila dah ada pemain-pemain baru ni, bolehlah kita cuba atur dengan pihak bowling center ni. Ada-ada hari kita cuba latih lah, supaya suatu hari nanti pemain-pemain ni akan mengambil alih lah. Sebab ada ramai, saya tengok pun ramai di kalangan pemain-pemain yang dah berusia lah. Saya melihat permainan bowling ni boleh menyatukan pemain lah, maksudnya dari segi silaturahim di kalangan agensi-agensi kerajaan lah. So tumpuan kita memang kepada agensi federal lah. So saya tak tahu di peringkat kerajaan negeri mungkin adalah pertubuhan perhabatan bowling diorang lah. Perlibatan dalam bidang bowling ni kalau ikutkan memang dah lama lah. Join club ni 2 tahun, banyak manfaat lah. Okay, kita boleh cari bakat-bakat baru okay, dalam bidang bowling. Okay, mengingatkan silaturahim macam-macam lah, kita boleh banyak-banyak kenalan baru lah. Di sini saya menyeru lah kepada semua penjawat-penjawat awam yang bekerja di Sarawak untuk menyertai permainan bowling lah. Permainan ni bagus lah untuk kita, untuk kesihatan, untuk cari kawan. Okay. Saya mula-mula berkecimpung ataupun terlibat, mula-mula suka-suka sejak daripada tahun 2013. Sejak daripada itu berkenalan dengan kawan-kawan daripada berbagai agensi yang punya berbagai latar belakang pekerjaan, sehingga sekarang saya meminati sukan ini. Saya menyeru kepada semua kawan-kawan yang bekerja di agensi kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri agar sentiasa untuk berusaha melibatkan diri di dalam kegiatan sukan ini, kerana ia baik untuk kesihatan dan juga untuk meluangkan masa yang terlapang.